Yes, it is great. Huh? Just a little bit good. Habis juga, ha? Habis juga. Sampai lagi, mana tak sampai? Bulan yang mukar, bulan, bulan, ha? Kita tahu ni. Wow. Macam ni. Ni apa kan? Ya. Kita nak ke Korea. Korea mereka, ha? Amerika. Korea kita beli. Ini kapal ban? Ini kapal ban? Ini kapal ban? Ini mana? Ini mana? Ini mana? Ini mana? Ah. Kapal ban ya? Kapal ban apa? Kita tahu di sini sila kan? Ganda kau nak buat? Thank you.
Takut tunggu ano? Kaya mo isa. Thank you.